memang nak wajibkan hampir mustahil kerana jumlah mereka yang sekarang diberikan ruang untuk bergerak merentasi negeri secara fizikalnya bukan satu perkara yang mudah untuk kita pantau dan menguat kuasa. Tetapi press conference yang saya adakan hari ini ialah untuk maklumkan kepada orang ramai bahawa SOP-SOP yang sedia ada tetap merupakan SOP yang akan kita laksanakan. Kalau tak diwajibkan, sekurang-kurangnya pemeriksaan rawak atau random check will continue, atau pemeriksaan mengejut iaitu spot check akan dilakukan. Dan ini saya dapat pengesahan daripada KDN dan PDRM dalam mesyuarat kuartet tadi. Dan saya nak tanya, yeah. Dalam